Sang kancil kecil tapi pintar. Itu yang dapat digambarkan mengenai penapis air kowe kecil yang diperkenalkan Kowe Malaysia yang dicipta khas dengan teknologi terkini dan bersaiz kecil bagi memenuhi cita rasa rakyat dan negara ini. Kowe kecil dilancarkan pengarah urusan Kowe Malaysia Kyle Choi Ki-Wiong di Pusat Pameran dan Perdagangan Antarabangsa Malaysia MITEC siang tadi. Menurut Kyle, kowe kecil menampilkan pelbagai ciri menarik sesuai untuk kegunaan harian. Our primary target would be minimalist house owners with the space saving needs. This includes urban Malaysian families, but just about anyone who has a cosmopolitan lifestyle. Apartly names, kecil, shows that great things come in small package. Its USP can be summarized as 710. 7-inch wide, it's compact, small and powerful. One-touch digital panel providing a convenient water extraction experience. 0 second, the amount of time it takes to get clean and safe water from kecil with Kowe's direct filtration technology. Bak kata pepatah, kecil-kecil cili padi. Kowe kecil memudahkan penggunaan mendapatkan air bersih atau sejuk dengan hanya menekan satu butang. Selain saiznya yang kecil, sesuai untuk pengguna yang memiliki kediaman kecil dan mahu mengurangkan penggunaan ruang. Kyle yakin dalam situasi terkini, penjualan kowe kecil boleh mencecah sehingga 20,000 unit sebulan. Keyakinan itu juga selaras dengan kejayaan Kowe Malaysia yang memenangi anugerah platinum di bawah kategori penapis air Reader's Digest Trusted Brand 2020 untuk 6 kali berturut-turut. Kowe kecil akan berada di pasaran bermula akhir Julai ini untuk pembelian terus atau bagi pembelian secara sewaan.